Assalamualaikum guys. Okey guys, ada sedikit info guys eh. Dekat Subang Perdana guys eh. Kalau korang yang mana biasa cari spare part, barang-barang second hand, half cut. Ini antara kedai yang paling besar dekat Subang Perdana, area Subang lah. Antara spare part kedai potong yang paling besar guys eh. Terbakar guys. Terbakar ni. Eh. Jadi aku kasih tahu ni mungkin pada korang yang biasa datang cari barang dekat kedai potong ni, yang mana duduk jauh-jauh tu, sebelum korang datang, korang telefon dulu guys kedai ni guys. Telefon toke dia ke kan, sebelum korang datang. Nanti korang datang daripada jauh, kedai dah tak ada, kedai dah terbakar kan. Jadi nanti menyusahkan korang juga. Sebab banyak pomen-pomen yang duduk jauh-jauh kan, keluar-luar daripada KL, luar daripada Selangor pun ada datang sini cari eh. Sampai Penang sana pun ada datang sini cari, Johor pun ada datang sini cari. Jadi pada korang yang nak datang, korang telefon dulu guys. Nanti menyusahkan korang je nanti sampai sini, kedai dah tak ada kan. Kedai potong ni dia banyak jual Continental punya parts guys eh. Dia specialist lah dalam Continental punya spare part. Selain daripada Jepun lah, Japanese pun ada juga eh. Japanese tak banyak lah, tapi boleh carilah. Jepun pun boleh cari juga, tapi paling banyak Continental lah dia ada. Nama kedai potong ni Haki Trade guys eh. Kan korang tertanya-tanya pula, Haki Trade nama kedai dia. Tak tahulah kan depan ni macam mana guys. Tengok api memang melekat dekat belakang tu. Besar sangat api dia dekat belakang tu. Tak tahu daripada pukul berapa ni terbakar ni. Okey lah guys, sekadar info guys. Aku pun nak gerak. Okey guys, kita gerak dulu.